Projek empangan hidroelektrik Nenggiri akan diteruskan meskipun ada tentangan daripada pertubuhan bukan kerajaan dan sebahagian kecil orang asli di kawasan berhampiran. Pengurus Besar Tenaga Nasional Berhad TNB Kelantan Mustafa Kamal Yaakob berkata, TNB komited memastikan pembinaan empangan hidroelektrik Nenggiri siap mengikut jadual pada tahun 2026. Projek empangan Nenggiri yang bakal dijalankan akan memberi impak serta manfaat kepada seluruh rakyat negeri Kelantan. Bantahan kita dalam proses, macam proses biasa lah. Kita orang sendiri ada dua golongan, tapi yang menentang satu menyokong. Tapi yang terlibat secara langsung dengan projek ni memang menyokong. Malah mereka juga tu, daripada setahun-tahun semua, mereka juga ada projek ni nak dijalankan. Cuma bantahan biasa ni daripada yang tak terlibat sangat tu. Kita akan berlaku. Tapi kita sebagai TNB, kita perlu TNB. Projek pembinaan empangan Nenggiri mendapat tentangan hebat daripada beberapa NGO atas alasan ia bakal menghapuskan identiti masyarakat orang asli dan hubungan mereka dengan alam sekitar. Mustafa bercakap selepas program pelepasan konvoi program khidmat masyarakat TNB Air Asia ke Pos Tohoi dan Pos Gop, Gua Musang, Kelantan.